Ada yang pernah berpesan kepadaku, carilah pengalaman dalam hidup ini untuk aku mengenal erti kehidupan. Hiduplah sebagai seorang musafir dan mengembaralah di bumi ini umpama air yang bergerak di sungai-sungai menuju ke lautan yang luas. Aku hidup di jalanan, mengembara bersendirian ke tempat yang asing untuk mencari diriku sendiri, untuk mencari pengalaman baru, untuk mengenal pencipta sekalian alam, melihat keajaiban dan keindahan ciptaannya. Aku mengembara di bumi Asia untuk melihat sendiri warna-warna kehidupan dan keindahan alam di sepanjang perjalananku. Dengan basikal, aku menjelajah. Telah hampir sebulan sejak aku merentas masuk ke utara China dari sempadan Mongolia. Dan telah masuk 2 minggu aku berada di bandar Xi'an menunggu permohonan visaku untuk diproses di sana sebelum aku boleh meneruskan perjalananku. Aku kemudiannya bercadang untuk mengisi masa ini untuk melawat tempat-tempat yang menarik yang terletak tidak jauh dari bandar itu dan mendaki ke puncak-puncak gunung di Huashan. Mei 2014. 2 minggu telah berlalu dan aku masih lagi berada di bandar Xi'an, masih menunggu permohonan visaku untuk diproses. Aku melawat muzium makam Maharaja Qin Shi Huang yang terletak tidak jauh dari Xi'an. Muzium ini adalah sebuah tempat tarikan pelancong yang datang ke bandar Xi'an kerana ia mengandungi beribu-ribu ukiran patung-patung tentera terakota. Patung-patung tentera terakota ini diukir semasa zaman pemerintahan Maharaja Qin Shi Huang, iaitu maharaja yang pertama dalam Empayar Cina yang bertujuan untuk menemani dan menjaga baginda dalam kehidupannya selepas mati. Tempat ini dipenuhi dengan ahli-ahli arkeologi yang datang ke sini untuk mengkaji dan terus menggali untuk mencari lebih banyak patung-patung yang ditanam di sekitar makam maharaja tersebut. Selain ahli arkeologi, tempat ini juga menarik begitu ramai pelancong tempatan dan dari serata dunia untuk melihat dengan mata mereka sendiri keajaiban patung-patung ini. Mereka masih lagi menggali kawasan ini yang dipercayai mengandungi lebih banyak patung-patung terakota ini yang masih tertanam. Setengah patung ini dijumpai dalam keadaan yang telah hancur berkecai dan ada yang kehilangan senjata atau anggota badannya. Aku amat kagum bila memikirkan betapa yakinnya kepercayaan maharaja ini yang amat pasti bahawa patung-patung tentera terakota ini akan hidup bersamanya di alam akhirat untuk menjaga keselamatannya sehingga sanggup mengarahkan supaya beribu-ribu patung ini untuk diukir. Aku juga kagum melihat kesenian patung-patung ini diukir dengan begitu terperinci yang bersaiz sebenar, dan setiap patung ini adalah unik antara satu sama lain. Jumlahnya dianggarkan lebih dari 8,000 buah yang terdiri daripada tentera yang menggunakan pedang, panah dan tentera berkuda.
Selain melawat muzium dan makam Maharaja Qin Shi Huang itu, aku juga menerokai kawasan di sekitar tempat ini bersama seorang pelancong dari Chile yang tinggal di hostel yang sama denganku di Bandar Xi'an. Kami menghabiskan masa di sini untuk mendaki bukit-bukit di sini untuk melihat pemandangan seluruh kota Xi'an dari puncak bukit ini. Masa 2 minggu saya stuck dekat Bandar Xi'an kerana menunggu permohonan visa saya itu untuk diproses. Saya jumpa dengan ramai pelancong-pelancong asing yang datang daripada pelbagai negara, dan ada juga antara diorang ni semua pun senasib dengan saya, terpaksa tunggu seminggu hingga ke 2 minggu di Xi'an kerana mereka pun ramai yang memohon untuk melanjutkan tempoh visa dekat Xi'an. Kerana dalam banyak-banyak immigration office dekat China, Xi'an ni adalah salah satu tempat yang paling senang berurusan dengan visa berbanding tempat-tempat yang lain. Jadi saya tak adalah rasa lonely sangat kerana ramai kawan untuk bersosial sepanjang saya dekat situ. Ada juga sekali tu saya jumpa dengan seorang pengembara yang mengembara juga dengan basikal di seluruh benua Asia masa saya tinggal dekat hostel dekat Xi'an tu. Dan kadang-kadang rasa seronok bila kita dapat bertukar-tukar pengalaman antara satu sama lain, kerana walaupun kami ni ada persamaan iaitu mengembara perlahan-lahan dengan menggunakan basikal, tapi kami berasal daripada dua tempat yang berlainan. Dia datang daripada Eropah, hidup dalam culture orang-orang barat, dan datang ke benua Asia dan melihat dunia ni, melihat cara hidup tradisional masyarakat timur daripada pandangan seorang yang membesar dalam culture Eropah. Dan saya ni pula di sebaliknya. Saya datang ke tempat diorang, melihat dunia ni, melihat cara hidup masyarakat barat daripada pandangan seorang yang membesar dalam culture orang-orang timur, membesar dalam culture masyarakat Melayu. Dan bila kami berdua melihat dunia ni daripada dan mengembara perlahan-lahan dengan menggunakan basikal, bila kita orang share kita orang punya pengalaman tu, kita punya thinking, kita punya pendapat tentang apa-apa je pasal aspek kehidupan ni, saya rasa ia adalah satu pembincangan yang amat menarik. Aku kemudiannya mengambil sebuah lagi bas untuk melawat sebuah lagi tempat yang menarik yang terletak tidak jauh dari Xi'an. Sebuah gunung yang telah lama aku ingin lawati, Huashan. Bertahun-tahun lamanya aku menyimpan hasrat untuk memanjat gunung ini setelah melihat gambar-gambar yang diambil dari seorang rakanku yang pernah ke sini 10 tahun yang lalu. Dan aku berasa teruja apabila aku akhirnya menjejakkan kaki di gunung ini dan melihat sendiri pemandangan di sini dengan mataku sendiri. Dah lama saya teringin nak ke gunung tu. Masa saya tengok gambar-gambar seorang kawan saya yang pernah pergi kat situ 10 tahun yang lepas, daripada gambar tu pun saya macam terasa ada something yang menarik saya untuk pergi ke tempat tu sendiri. Daripada tengok gambar tu je, somehow saya boleh rasa perasaannya bila melihat pemandangan dekat kawasan tu. Saya bayangkan awan-awannya yang bergerak laju kerana tiupan anginnya yang begitu kuat dekat kawasan pegunungan, sejuknya, bunyi daripada burung-burung yang berkicau, dan saya rasa satu hari nanti saya kena pergi sendiri dekat situ untuk experience sendiri perasaan tu. Dan saya sendiri pun memang suka gunung. Gunung adalah tempat favourite saya. Saya memang suka berada dekat tempat tinggi kerana bagi saya tempat tinggi ni adalah tempat yang tenang, sunyi, jauh daripada bunyi kereta dan orang ramai. Dan bila berada dekat puncak-puncak gunung ni, selalunya udara dia segar kerana selalunya memang tak ada apa pembangunan dekat kawasan-kawasan gunung ni semua. Dan berada dekat puncak-puncak gunung ni, saya boleh tengok pemandangan yang luas daripada tempat tinggi. Boleh tengok bintang-bintang di langit pada waktu malam dan langit biru pada waktu siang, tak dihalang oleh awan-awan yang tebal.
kerana lapisan-lapisan awan tebal ni semua dah berada dekat bawah saya. Jadi kadang-kadang saya suka imagine kalau syurga tu berada dekat langit, maknanya saya ni dah beberapa ratus meter lagi dekat dengan syurga daripada tempat biasa. Dan perasaan tu memang rasa special bila saya berada dekat puncak-puncak gunung yang tinggi ni semua. Gunung ini mengandungi 5 buah puncak utama. Aku memulakan pendakianku ke arah puncak utara. Jalannya agak mudah dan tidak begitu curam pada mulanya. Laluan pendakian ini dibina di sepanjang perjalanan dari tempat permulaan pendakian ini hinggalah ke seluruh puncak-puncak gunung ini. Aku mengambil masa lebih kurang 2 jam menaiki anak-anak tangga ini dari tempat permulaan di pintu masuk tempat ini hinggalah ke puncak utara gunung ini. Pada mulanya, aku tidak dapat melihat pemandangan di sini dengan jelas kerana dihalang oleh pokok-pokok di sini. Tetapi, semakin tinggi aku mendaki, bilangan pokok-pokok di sini menjadi berkurangan dan aku mula melihat pemandangan yang menakjubkan di sini. Terdapat kedai-kedai di sepanjang laluan ini selang beberapa ratus meter menjual makanan, minuman dan buah-buahan. Mereka menjualnya dengan harga 4 kali ganda lebih mahal di sini. Setelah lebih sejam aku mendaki, tangga-tangga ini menjadi semakin curam. Tetapi semakin tinggi aku mendaki, semakin indah pemandangan di sini. Dan lebih kurang 1000 anak tangga terakhir sebelum aku tiba di puncak utara Huashan, aku terpaksa memegang rantai-rantai besi di sepanjang tangga ini kerana ia menjadi terlalu curam. Aku mula bergerak dengan lebih perlahan dan lebih berhati-hati semakin hampir aku di puncaknya. Dan aku akan berhenti untuk beberapa minit setiap kali bila aku tiba di kedai-kedai menjual makanan di sini untuk merehatkan badanku, sementara sebelum aku meneruskan perjalananku ke puncak utara gunung ini. Walaupun kepenatan, aku meneruskan lagi perjalananku kerana tidak sabar untuk melihat pemandangan yang menakjubkan di puncak utara gunung ini. Aku akhirnya tiba di puncak utara gunung ini pada lewat petang dan kagum melihat suatu pemandangan yang indah, umpama aku berada di alam fantasi.
Aku kemudiannya berehat dan berlega-lega di sekitar kawasan puncak utara Huashan ini untuk mencari tempat untuk bermalam dan melihat matahari terbit dari puncak utara gunung ini. Setelah puas aku menerokai kawasan di puncak utara gunung ini, aku akhirnya sampai ke satu tempat yang agak sunyi dan boleh melihat pemandangan di sekitar gunung ini dengan begitu jelas. Apabila pagi menjelang, aku amat kagum melihat pemandangan yang indah di sekitar gunung ini disinari cahaya mentari di awal pagi, seperti sebuah lukisan yang hidup. Setelah melihat matahari terbit di puncak utara Huashan, aku mula menerokai puncak-puncak yang lain di gunung ini. Aku mula melihat ramai pelancong-pelancong yang lain yang kebanyakannya naik ke sini dengan menggunakan kereta kabel. Semakin lama, semakin ramai orang di sini dan ia mula menjadi sesak. Satu kekurangan masa saya dekat puncak Huashan tu adalah keadaannya yang terlalu sesak masa saya dekat situ. Saya memang tak plan sangat nak ke sana pada masa tu. Saya just pergi je tanpa buat apa-apa research masa saya duduk dekat Xi'an. Masa saya dekat Huashan tu, rupa-rupanya masa tu adalah holiday, hari cuti umum di seluruh negeri China, menyebabkan ramai pelancong-pelancong tempatan yang datang untuk bercuti dekat gunung tu. Dan bila hari cuti umum pula, harga barang-barang dan rate hotel, guest house dekat situ semua naik 2 kali ganda daripada hari-hari biasa. Jadi saya pun malam tu tidur je dekat atas kerusi pasal saya tak bawa duit banyak, dan guest house paling murah pada masa tu pun adalah lebih kurang dalam 300 yuan untuk satu malam, dan satu pack instant noodle pun dah dekat RM20. Dan sepanjang hari saya menerokai sekitar puncak gunung tu, saya rasa tak enjoy sangat kerana jalannya sesak, bising dan terasa macam jalan dekat dalam shopping mall pula. Tambah lagi pula setengah jalan dekat lereng-lereng gunung tu semua sempit. Jadi saya sampai kena beratur untuk lalu dekat jalan-jalan dan tangga-tangga yang sempit tu yang menghubungkan semua 5 puncak-puncak utama dekat gunung tu. Tapi walau bagaimanapun, saya tetap kagum melihat pemandangan dekat situ yang begitu unik, yang jarang-jarang saya dapat tengok. Walaupun keadaan di sini penuh sesak semasa aku menerokai ke semua 5 puncak utama Huashan ini, aku tetap kagum berada di tempat yang tinggi ini, mengamati pemandangannya yang unik sekali. Melihat puncak-puncak gunung ini umpama lukisan pemandangan tradisional orang Cina. Tidak hairanlah puncak-puncak gunung ini menjadi destinasi utama para Sami Buddha pada zaman dahulu untuk datang bertapa selama berbulan-bulan di sini kerana ketenangan dan keindahan pemandangannya.
Aku akhirnya mengambil sebuah kereta kabel untuk turun dan kembali semula ke tempat permulaan pendakian ini untuk mengambil sebuah bas untuk pulang ke Kota Xi'an. Perjalanan kereta kabel ini mengambil masa 23 minit untuk sampai ke tempat permulaan pendakian ini melalui lembah-lembah yang indah di sekitar gunung ini. Dan puncak-puncak gunung ini kelihatan begitu unik yang berbentuk tajam umpama sebuah pisau. Melihat keindahan di puncak-puncak gunung di Huashan ini, perasaannya terasa seperti aku sedang membayangkan sebuah alam khayalan semasa membaca buku-buku cerita dongeng yang lama semasa aku kecil. Aku melihat pemandangan di sekitar tempat ini lebih seperti sebuah lukisan kerana keindahan tempat ini, terutamanya apabila disinari cahaya matahari yang berwarna kekuningan ini di awal pagi.